Baik, kita terus bersama di Wanita hari ini. Alhamdulillah, saya pasti ramai yang dah tak sabar nak bersama kita dengan topik kita pada ini, transisi kehidupan. Dan saya pasti kita semua nak berubah menjadi yang lebih baik dengan azam yang baru. Dan walaupun tadi Fahrin Ahmad dah memperkenalkan tetamu kita, yang rasa kena perkenalkan lagi sekali kerana aura mereka cukup hebat, cukup kuat. Saya yang lelaki ni rasa kecil pula. Dan awak seorang-seorang je warna tu tau. Tak patut betul. Baik. Okey, yang pertama sekali kita bersama dengan sebelah Yana, Nur Neelofa Mohd Noor. Apa khabar? Baik, alhamdulillah. Assalamualaikum. Bila sehat? Sehat, doakan. Tengok dia tu kan. Dan kita juga bersama dengan Ustazah Isfadiah Mohd Dasuki selaku pendakwah bebas. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bila penonton dah tengok full frame ni semua nampaklah yang Fahrin Ahmad seorang je warna dia lain sikit. Tak apa, lelaki kena lain. Lelaki kena lain. Okey, baik. Terima kasih kerana bersama kita di Wanita hari ini dan okey, mungkin kita mulakan saja bersama dengan Ustazah terlebih dahulu. Ustazah, bila kita cakap tentang ini topik kita transisi kehidupan. Bersempena juga Malhijrah, tahun baru, orang mencari azam, mencari orang kata detik perubahan. Tetapi detik perubahan tu dikaitkan juga dengan hidayah. Jadi ramai di antara kita juga, kata saya tadi, bertangguh-tangguh. Katanya hidayah tak sampai, hidayah tak ada. Apakah itu hidayah dan bagaimanakah sebenarnya? Kita tak perlu ditunggu, tapi kita sendiri yang kena mencari dan berhijrah. Macam mana nak cari hidayah tu? Sebab hidayah tak sampai. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara-saudari, para penonton yang dikasihi, seterusnya Fahrin, Uyaina, Neelofa. Kita bila sebut tentang hidayah tak sampai ni, kita kena fikir hidayah tak sampai ke atau kita yang tak capai? Sebab hidayah tu dia berada dekat dengan kita. Jadi kita capai tak? Dan sudah tentu kalau kita nak mendapat hidayah dan petunjuk daripada Allah SWT, kita lihat dalam surah Al-Fatihah. Yang itu ikrar kita yang kita baca setiap hari. Berkali-kali. Berkali-kali, betul. Dan kita sebut ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami, hidayahkan, beri petunjuk kepada kami. Iaitu petunjuk kepada jalan yang benar. Tapi sebelum tu kita ada sebut apa tahu? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi ayat yang sebelum ihdinas siratal mustaqim adalah petanda kita ikrar, kita mesti tahu matlamat kita dulu. Iyyaka na'budu, ya Allah, kepada Engkau saja aku menyembahkan ataupun memperhambakan diriku. Kemudian wa iyyaka nasta'in, dan aku tahu untuk itu aku mesti ada cabaran dan aku mohon bantuan daripadamu. Jadi bila dia jelas matlamat dia, kemudian dia minta bantuan daripada Allah, barulah hidayah sampai. Waktu tu dia kena capai. Dia kena ambil dan dia dapatkan. Tapi kena ada matlamat yang jelas dulu. Kalau tak ada matlamat, macam mana hidayah nak sampai? Betul tak? Jadi ataupun matlamat dia huru-hara. Matlamat dia entah ke mana-mana. Jadi hidayah tu nanti yang akan jadi payahlah. Sebab tak jelas kan. Kita nak pergi ke KL, tapi kita tak pasti nak naik transport mana. Jadi di situ yang susah tu. Jadi hidayah itu ibarat transport yang membawa kita ke destinasi yang sebenarnya. Dia jadi macam satu misteri tau. Sebenarnya tu kita tak nampak. Betul. Tapi kita kena cari sebenarnya bukan dengan mata ni, tapi dengan mata hati. Betul. Yeah. Kita tak boleh tunggu sahaja untuk hidayah tu sampai kalau kita sendiri tak ada usaha, tak ada matlamat dan hala tuju. Betul. Itu yang cantik. Dan Lofa sendiri sebagai seorang selebriti, public figure yang kita kira perjalanan hidup Lofa ini juga semua orang ingin ambil tahu dan orang kata boleh dijadikan juga sebagai panduan dalam satu erti kata lain. Tapi macam mana Lofa sendiri melihat diri Lofa dan penghijrahan dan juga transisi dalam kehidupan yang berlaku? Bagaimana? Adakah Lofa sendiri pernah terfikir yang akan melalui fasa-fasa perubahan dan transisi seperti ini? Okey, bila cakap tentang nak berubah ni kan, saya rasa sepatutnya setiap orang kena ada hasrat dan impian untuk berubah. Macam hari-hari suara kecil kita mesti ada. Aku nak jadi orang yang lebih banyak bersedekah, banyak harta aku lebih diberikan ke dalam jalan Allah. Aku nak jadi orang yang lebih banyak berzikir, lebih banyak yang mampu bangun malam untuk bersolat. Kita kena ada. Saya sendiri pun hari-hari mesti ada suara-suara tu. Dan kita kalau suara hati tu ada, kita tak langsung badan kita akan bertindak ke arah itu. Jadi kalau kata kita tidak ada suara-suara itu, kita kena risau. Sebab kata maksudnya kalau ada sebab apa tahu kena risau. Orang-orang seperti ini adalah orang yang macam nanti dululah, have fun dululah, chill dululah, muda lagilah. Macam saya sendiri, kalau tanyakan tentang saya, Saya dah hasrat untuk memakai produk pada satu hari, masa dululah. Tapi saya diberi kekuatan oleh Allah untuk memakai dengan lebih awal. Bukan mudah benda ni. Saya bukan seorang budak madrasah ataupun seorang daripada ambil aliran bahasa Arab atau orang yang seorang hafizah, bukan. Saya daripada dunia seni, seorang pengecara, pelakon dan juga seorang yang terlibat dalam dunia fashion. Memang kena mujahadah, kena usaha payah, kena berusaha. Banyak yang perlu saya buat untuk kekal istiqamah dalam usaha agama ni. Okey, saya nak menambah sikit puan. Kali tadi saya jumpa Noelofa ni, dia masih cek lagi. Ini kali bersuara muka ni dah jadi puan Noelofa pula. Okey, kita bercakap tentang anda sendiri terbuka dan berterus terang tentang transisi ini. Tapi pasti ada cabaran. Pasal orang macam kita, orang TV ni, dia bukan mudah sebenarnya. Lebih-lebih lagi dalam arus media sosial sekarang ni. Dan berada di mata masyarakat, public. Cabaran, pengorbanan. Okey, Masya Allah. Okey, kalau kita nak selamat sikit, kita kena cari suasana tu, circle yang betul. Maksudnya macam saya sendiri, Alhamdulillah, Allah campakkan saya ni selepas berkahwin di Seri Petaling, di mana lubuk, di mana para ulama, ustazah semua dekat situ. Jadi untuk akses pergi ke majlis taklim mingguan, untuk pergi kelas-kelas, untuk pergi ke khatam Bukhari, majlis semua tu banyak. Tinggal kita nak pergi ke tak aja. Kita nak pergi ke tak pergi je. Jadi macam orang lain kalau mungkin tidak berada di kawasan yang banyak aksesnya, kita kena cari online ataupun kena create kawan-kawan yang boleh bantu kita. Kalau tak ada suasana ni susah, bukan senang. Lagi-lagi kita dekat dalam industri seni ni. Betul, especially orang kata kalau kita belajar dulu pun, zaman belajar universiti, kalau kita tak ada circle of friends yang betul-betul boleh bawa kita sentiasa kelas, belajar dan sebagainya, kita pun boleh tentu grad dengan jayanya. Sebab kita bukan datang daripada background itu. Background yang memang macam mungkin ustazah lebih senang untuk kalau kata nak buat usaha sendiri, sendiri tu lebih cepatlah untuk get back on track tu kan. Mana kata kunci dia apa tahu? Suasana ataupun mereka di sekeliling kita. Dipanggil apa? Baik apa? Kalau suasana tu dalam bahasa bi'ah. Bi'ah. Bi'ah solehah. Dia bukan bye-bye. Bi'ah. Bukan buah juga, dia bi'ah. Saya suka bila Lofa sentuh tentang circle of friends, suasana itu dan sebagainya. Dan tadi Ustazah ada cakap pasal kalau kita nak merubah kehidupan kita, nak beralih kepada satu transisi yang baru, kita perlu ada hala tuju tu supaya kita mendapatkan hidayah tu. Alhamdulillah, hidayah sudah dapat. Tetapi nak kekal konsisten, nak kekal istiqomah, mungkin itu yang menjadi cabaran dalam kebanyakan daripada kita. Jadi Ustazah, macam mana sebenarnya nak mendapatkan hidayah itu pun kita tak tahu kapan pula. Kok gitu? Tak tahu nak dapat bila kan? Bila-bila. Tapi bukan kapan kan? Bukan. Macam mana kita nak maintain, nak kekal istiqomah? Allahu Akbar. Itu soalan yang cepu cemas sebenarnya. Banyak orang tanya kan? Dan satu perkara yang agak sukar juga pada diri saya lah, kalau so-called ustazah juga, kerana istiqamah ni adalah anugerah daripada Allah SWT. Sebab dia satu kemuliaan, satu karamah. Jadi kalau kita lihat orang ini mempunyai wibawa, jadi wibawa dia itu kerana dia punya perjuangan jihad dia itu dia cukup tinggi. Dan Allah akan beri itu. So nak istiqamah nombor satu, kena berdoa pada Allah. Minta pada Allah supaya Allah tetapkan hati kita. Kita ada banyak musuh-musuh ni. Musuh nafsu yang dekat dalam diri sendiri yang selalu menggelitik-gelitik kita. Syaitan yang selalu dia tiup-tiup dekat telinga kita kan. Belum lagi kawan-kawan kita yang sekejap jadi jin, sekejap jadi manusia kan. Maksudnya dia punya pengaruh-pengaruh dan sebagainya lah. Media sosial pula sekarang. Media sosial lagi kan. Jadi somehow kena ada 3M. Jadi M yang pertama itu adalah matlamat tadi. Jadi dengan matlamat itu, maksudnya yang nak berubah jadi baik tu? Kita nak istiqamah, kekal istiqamah. Jadi matlamat itu dipecahkan ikut harian. Sebagaimana yang Lofa sebutlah tadi. Oh, hari ini nak banyakkan zikir. Hari ini lah. Jadi daripada matlamat tu letak pecah kepada harian. So kita ada niat dan target yang tertentu. So dengan adanya target baru kita ada niat yang jelas kan. Maknanya kena ada aim dulu. Aim dulu. Untuk matlamat baru ada actionnya. Barulah ada action dia kan. Ia akan nak budur tu. Jadi matlamat tu kena betul dulu. Kalau matlamat salah, haru biru lah kau. Contoh aku nak bersedekah lebih pada minggu ni contoh. Macam tu kan. Jadi letak matlamat, ya Allah, terimalah ini sebagai salah satu daripada matlamatku dan azamku. Kemudian yang tengok poket kosong pula Lofa. Padahal dah ada aim tu kan. Jadi barulah ia akan nasta'in. Minta bantuan daripada Allah. Ya Allah, aku ni nak bersedekah ya Allah, tapi tak ada nak sedekah macam mana ya Allah Kemudian kita minta daripada Allah sungguh-sungguh. Dan kemudian nanti akan ada Allah bantu nanti. Mesti confirm Allah akan bantu sebab nak buat baik. Allah akan bantu nanti. Allah akan tunjukkan pada kita. Senyum juga merupakan salah satu daripada sedekah. Bantu orang pun. Tenaga kamu juga merupakan salah satu sedekah dan sebagainya. So matlamat itu sangat mendalam kalau kita nak bincang. Sedalam lautan. Itu baru M1. M1, okay. M2. M kedua. M yang kedua kena ada mentor. Berguru. Berguru. Okay. Sebab bila kita nak buat baik, percayalah. Akan ada unsur-unsur bisikan-bisikan yang kata tak payahlah tu yang dia kata tadi tu. Delay ke, nak cicil dulu lah. Nantilah kan. Okay, nak pakai tudung nanti dulu lah kan. Jadi dia ada perasaan seperti itu. So sebab tu kita bila ada mentor, pembimbing melalui pengalaman dia, melalui ilmu dia, kita ada rasa urge untuk terus melakukan kebaikan istiqamah. Dan yang ketiga, member. Kena ada member. Yang lupa kata tadi lah. Ada circle ke ataupun bi'ah ke. Tapi bi'ah ni bukannya member ya. Bi'ah ni persekitaran. Jadi member kita ini yang banyak mempengaruhi kita. So member tu boleh jadi ahli keluarga kita. Boleh jadi kawan-kawan baik kita. Betul. Boleh jadi mentor kita tadi. Dialah mentor, dialah member, dialah mem, contohnya lah kan. Jadi dia ini memberi kekuatan kepada kita. So itu 3M. Istiqamah. Selepas kita berdoa, mohon pada Allah Subhanahu Wa Taala. Matlamat. Oh kita. Serentak kita. Okey, mentor, member. Kena ingat benda ni. Okey. Perkataan istiqamah ni sangat-sangat menarik. Kita manusia sangat lemah. Iman kita berbolak-balik. Kadang-kadang bisikan demi bisikan itu sememangnya janji syaitan sekalipun. Dia tak akan berputus asa. Okey. Tapi kan kalau kita tengok kepada Lofa sendiri, saya pasti ramai wanita di luar sana tertanya bagaimana dapat kekuatan dan juga nak kekal istiqamah kerana ini tanpa prejudis ya. Kadang-kadang kita manusia, anak-anak muda. Dia kan dia datang dia tengok kawan-kawan dia, dia all out tau. Lepas tu sekali dia tarik handbrake. Betul. Dia tarik handbrake tak jadi pula. Saya tak nak, saya berkias lah. Ada yang dah pakai buka balik. Betul. Jadi bagaimana nak terus kekal istiqamah dan cari kekuatan tu? Tak payah cakap pasal dalam soal ibadah. Kita pergi restoran tengok menu pun kita bertukar-tukar. Nak ni kejap, itu nak kejap. Macam itulah. Itulah hati kita. Itulah hati kita. Jadi saya nak sebelum ada dua benda yang saya nak share. Okay. So yang pertama saya nak share tentang bila salah seorang sahabat Nabi tanya kepada Ummu Salamah radhiyallahu anha. Tanyanya dia kata apa doa yang sering dibaca oleh Rasulullah sepanjang beliau baginda berada bersama dengan Ummu Salamah. Dia kata doa Ya muqallibal qulub, wahai zat yang maha membolak-balikkan hati. Tsabbit qalbi ala dinika. Teguhkan, tetapkan hatiku di atas agamamu. Amin. Doa ni Nabi paling banyak baca, antara doa yang paling banyak Nabi baca. Jadi kita ni kena buat benda yang sama. Maksudnya doa ni kita hafal, kita bacalah sebab mungkin ada berkatnya daripada bacaan doa ni banyak-banyak supaya kita ni senang untuk buat benda baik dan kekal istiqamah dalam satu kebaikan tu. Kena faham juga apa maksud doa tu tadi kan. Jadi penuh sepenuh hati. Betul lah yang saya betul kan maksudnya. Betul. Dan yang kedua, ini cerita saya sendiri, saya boleh kongsikan. Alhamdulillah bila saya ada suami yang banyak membantu saya. Kadang-kadang kalau saya kata, saya tak rasa sangatlah bila solat sekarang. So dia akan okey jom kita buat lebih sikit taklim ini ataupun kita pergi adalah kelas-kelas yang dia akan aturkan. Itu bantuan daripada pasangan sendiri. Maksudnya saya sentiasa berterus terang dengan dia. Sayang, saya rasa jauh sikit ni. Jom. Itu mentor tu. Atau boleh jadi mentor dan boleh jadi member. Jadi bantuan daripada pasangan ni pun sangat penting. Kalau kata suami ataupun isteri kita mungkin tidak beberapa minat dalam bab tu, kita yang kena mulakan. Kita yang kena bawa buku taklim kat depan dia. Jom, you nak baca, dengar tak? Kadang-kadang I yang buat benda tu. Atas mungkin lepas solat Zuma dekat tengah melepak-lepak terkata, I buka buku taklim macam jom ayah baca dengar tak baca. So kadang-kadang dia betulkan. So benda-benda macam tu kita kena create. Betul. Kalau kita tak create, siapa nak create untuk kita? Dan yang saya rasa benda ni juga yang sangat-sangat penting dalam kita mengalami ataupun melalui fasa-fasa perubahan dalam kehidupan, itu support system. Betul. Kalau kita sendiri sahaja mungkin kita akan ada rasa malas tu, kita akan tarik handbrake secepat mungkin dan sebagainya. Tapi kalau kita ada support system yang kuat kan Ustazah, benda ni sebenarnya yang akan membuatkan kita lebih bermotivasi. Yeah. Jadi bagaimana sebenarnya untuk mereka yang sentiasa rasa keseorangan, yang nak berubah tetapi member tak ada, mentor pun tak ada, matlamat ada. Jadi bagaimana hala tuju buat insan-insan seperti ni yang nak berubah tapi rasa berat, rasa susah sangat sebab persekitaran. Saya ada banyak kawan macam ni. Takut terjumpa salah orang pun ya juga. Ya, betul. Itu bahaya. Sebab dia bila kita sebut istiqamah ni, dia maksud sesuatu yang kita harapkan supaya kita berada tegap. Contoh kalau kita naik basikal kan, kita nak berada di atas basikal sentiasa. So nak berada di atas basikal sentiasa, apa yang perlu kita buat? Kena kayuh. Ataupun pakai roda dulu. Kena sentiasa kayuh kan. Bukan basikal gym dekat gym tu, bukan ini basikal. Memang kita nak sentiasa ke depan kan? Kita move forward, jadi kita kena naik basikal tapi syarat dia mesti selalu kayuh. Jadi kayuhan itu dia buat secara benda yang sama juga. Tolak kanan, lepas tu tolak kiri, kanan kiri, kanan kiri, lepas tu imbang lagi kan. Betulkan kita punya matlamat. So ini sangat berkait rapat dengan, kalau saya boleh sebut, zikir dalam hati kita. InsyaAllah. Jadi dalam hati kita kena banyak zikir. Ada satu kisah. Kisah ini berlaku kepada Sahl bin Abdullah. Sahl bin Abdullah ini mempunyai seorang pakcik. Nama pakcik dia Muhammad bin Sinwar. Satu malam, umur dia 3 tahun waktu tu. 3 tahun? 3 tahun. Okay. Jadi dia seorang ulama. Jadi dia cerita pengalaman dia. Waktu pukul 3 pagi tu dia bangun malam, dia tengok pakcik dia sedang qiyamul lail. Jadi dia pun sama nak sembahyang malam ikut macam pakcik dia. Jadi pakcik dia pun tepuk dia, dia kata, "Sahal," dia kata, "ingatlah Allah selalu." Dia umur 3 tahun dah diajar dah ni. Tu boleh terapkan pada Bilal ya. Ingat pada Allah selalu. Jadi Sahal pun kata, "Ingat pada Allah macam mana?" Lepas tu kata pakcik dia, "Kamu berzikir setiap kali kamu nak tukar baju, 3 benda ni. Allah ma'i, Allahu naziri. Allahu syahidi. Maksudnya Allah sentiasa bersama denganku, Allah sentiasa melihatku. Cukuplah Allah jadi saksi atas perbuatanku." Jadi setiap kali dia nak buka baju je, dia nak salin baju, dia akan baca ni 3 kali. Lepas tu dia dah baca. Budak-budak boring kan. Lepas tu dia jumpa lagi pakcik dia. Pakcik, dia kata, "Dah habis baca dah." Lepas tu pakcik dia kata apa? "Sebelum kamu tidur, baca 7 kali. Tambahlah pula. Nampak? Kayuhan tadi kena kuatkan lagi. Ke depan lagi. Jadi 7 kali. Dan setiap malam dia baca 7 kali. Lepas tu dah boring. Dalam setahun gitu, dia pun jumpa dengan pakcik dia. "Pakcik, dah baca dah lama dah ni," dia kata. Pakcik dia kata apa? "Okey, kalau begitu, setiap malam." Tadi yang sebelum tidur. Yang ini setiap malam baca 11 kali. Tambah lagi. 11 kali. Dan sehingga dia kata pada waktu itu daripada 3, kemudian kepada 7, kemudian kepada 11, dia tiba-tiba dia merasakan kelazatan dan kemanisan untuk berlaku taat pada Allah. Dan akhirnya dia meneruskannya. Dan kemudian selepas itu pakcik dia cakap, "Jadikan ia sebagai satu rutin zikir buat kamu sampai bila-bila. Sampai kamu masuk ke dalam kubur." Jadi itu menjadi kekuatan pada dia walaupun dia seorang, walaupun dia hanya ada pakcik dia yang mungkin ada perbezaan ataupun jarak ya. Tetapi daripada kecil itulah dia membina istiqamah. Umur 6 tahun dia dah hafal Quran. Masya Allah. Saya kata cerita ni memang sangat indah. Tapi itulah lambat tahu. Betul. Dan saya rasa cerita juga boleh jadi inspirasi untuk ibu-ibu dan bapa-bapa baru juga nak mendidik anak daripada kecil tu pun perlu gradually. Perlu sedikit demi sedikit demi sedikit. Ustazah, ulang dulu Ustazah. 3 kita kongsi. Supaya kita saya pun nak dengar lagi. Apa 3 tu? 3 tadi. Allahu ma'i. Maksudnya Allah sentiasa bersama denganku. Ma'i. Mim ain dengan alif maksurah. Mim ain. Ma'i. Allah berserta denganku. Okay, Allah, so bila kita kata Allah berserta denganku, kita dah tak takut dengan orang kan? Jadi kita hadirkan rasa bersama dengan aku. Allah bersama dengan aku ni. Kemudian yang kedua, Allahu naziri. Allah sentiasa melihatku. Jadi melihat tu jadi dia akan berlaku ikhlas, amanah, jujur kan, dan dia tidak tidak menipu ya, tak berani nak menipu. So di situ Allahu naziri, Allah sentiasa melihatku. Dan yang ketiga Allahu syahidi. Cukuplah Allah jadi saksiku. Maksudnya bila dia nak buat baik, dia tak tunggu orang suruh buat baik. Dia bila nak buat baik, dia tak perlu nak tayang-tayang. untuk orang tengok dan juga bagi penghargaan daripada orang lain. Baik. Allahumma'i, Allahu nazri, Allahu syahidi. Okay, kita nak buat jahat, kita nak buat apa pun kita rasa takut sangat-sangat sebab kita tahu dan kita faham maksudnya. Ya. Okey, Lofa, kalau kita seperkara lagi lah bila kita nak berubah transisi dan sebagainya, cakap orang. Zaman media sosial, berkongsi salah, berkongsi salah. Kan? Lepas tu, eleng kau dulu bukannya macam-macam kan orang mempertikaikan. Tetapi kekal kuat, dan macam mana nak menghadapi situasi macam ni? Ramai orang tanya saya macam mana kalis peluru, kalis kecaman, kalis makian orang ni. Of course bukan benda yang mudah. Dan benda ni memerlukan satu praktis yang berapa lama? Daripada tahun 2011, Fahrin. Berapa lama tu? Mungkin 12 tahun, 11 tahun lamanya. So, saya teringat masa awal-awal dulu memang kita ada fasa-fasa yang mungkin a bit traumatic, fasa-fasa yang macam kita jadi macam nak tengok paper pun takut, buka TV pun takut. Tapi Alhamdulillah Allah bagi kekuatan untuk kekal kuat sampai ke hari ini. Kalau tidak selama saya tak ada dah dalam industri sini ni. Jadi, macam mana kalau untuk orang yang baru yang macam baru viral dekat dalam social media, terus down, terus negatif kan. Kita kena tahu, kita kena kenal siapa diri kita, apa nawai tu, apa niat aku buat sesuatu perkara tu. Dan apa sahaja orang cakap, kita kena cakap, dia tak kenal seperti mana aku kenal diri aku. Itu pertama. Dan kedua, aku tahu apa aku buat ni. Dia boleh cakap A, B, C, tapi aku tahu apa yang aku buat. Dan kita kena filter our mind. Jangan senang-senang bagi benda-benda yang negatif masuk dan mempengaruhi diri kita, hati kita. Because we always have to like, macam mana filter kita kena kuat. Apa yang kita nak bawa masuk, apa yang kita nak tepis kat tepi. Betul. Daripada pendengaran kita, penglihatan kita, semuanya akan membentuk hati kita. So, jaga ni. Kalau boleh, jangan baca. Sebab apa yang kita baca tu akan masuk nanti somehow dia akan macam affect our heart. Meracun kita. Be strong not to read. Be strong not to listen to people. Macam, that's why apa sahaja kita tengok, TV ke, social media ke, apa yang kita baca, pilih. Pick and choose. Sebab benda-benda ni akan membentuk kepribadian kita. So we don't want to simple. Okay, semua benda lah kita nak tengok, semua benda lah kita nak baca, benda-benda lawak, benda-benda komedi, benda-benda yang tak apa bermanfaat pun kita nak baca. Sayanglah sebab hati kita ni sangat berharga. Betul. So we want to choose. Yana teringat, Yana pernah tengok satu interview Lofa. Soalan yang sama juga diberikan, tapi adik Lofa yang jawab waktu tu. Adik Lofa kata, Kak Lofa memang ignore paling power. Dia tak baca, dia tak tengok dan dia ignore. Betul lah orang kata ignorance is bliss kan. Kita nak menjaga hati, kita minda kita, mental kita. Betul. Kalau kita terlalu fikirkan apa orang cakap, itu yang kita akan jadi rosak dalam tu. Sebab tu suami saya pelik, kenapa saya tak tengok movie semua genre. Saya cakap, saya akan pilih genre yang menunjukkan hati saya saja. Yang mana yang mengacau saya cakap saya tak nak tengok. Dia kuat lain macam. Saya tak kuat. Saya nak jaga hati saya. In some ways, ya. Jadi ada satu pepatah lagi. Wise men know what to ignore. Saya harap saya lah tu. InsyaAllah. Kita kena tapis dan kalis dan pakai perisai dan ignore je apa yang negatif orang kata. Mana yang kita boleh perbaiki tu pastinya kita akan ambil. Kita bukan sempurna. Betul. Kita cuba perbaiki. Tapi mana yang kita rasa macam terlalu memberi kesan kepada diri kita tu, kita tolak tepi dan kita move forward. Betul. Yang penting tu matlamat kena jelas. Sebenarnya itu yang paling utama. Okey Ustazah, saya sangat berharap kita ada masa yang lebih panjang, tetapi di penghujung perbincangan kita yang cukup menarik, penuh bermanfaat ni, boleh kongsikan sedikit rumusan, kesimpulan bagaimana kita terus boleh kekal kuat dan istiqamah untuk transisi kehidupan yang lebih baik. Wow, kesimpulan ini saya rasa saya akan petik ya. Sebuah nasihat daripada Saidatina Aisyah kepada Muawiyah. Muawiyah masa itu dah menjadi khalifah. Jadi dia tulis surat kepada Saidatina Aisyah Ummul Mukminin. Dia kata bagi nasihat satu sentence jangan banyak-banyak, dia kata gitu. Itu bahasa kita lah kan. Dan kemudian Saidatina Aisyah dia pulangkan balik surat itu dengan satu kalam yang sangat indah. Dia kata aku beri kamu satu nasihat daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu cari redha manusia. Walaupun dibenci oleh manusia, cari redha Allah. Silap dah. Cari redha Allah walaupun dibenci oleh manusia. Baik. Kerana Allah akan bantu kamu. Tetapi di saat kamu mengubah kehidupan kamu mencari redha manusia, percayalah Allah akan menghumban maruah kamu di tangan manusia. Redha manusia maksudnya nak like manusia, nak follow manusia. Dia cakap apa, dia komen apa. Manusia, na'udzubillah min zalik. Itu satu nasihat daripada Ummul Mukminin yang dipetik daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita semua. Wow, kalau kita ingat apa yang dikongsikan oleh Ustazah Isfadiah, oleh Lofa sendiri pada hari ini, insya-Allah transisi dalam kehidupan kita tu kita akan bergerak ke arah yang lebih baik untuk diri kita, keluarga kita, masyarakat kita secara umum. Kehidupan kita dunia dan akhirat. Okey, baik, sekali lagi kita berbanyak-banyak berterima kasih kepada Puan Nur Neelofa dan juga Ustazah Isfadiah kerana bersama kita pada hari ini di Wanita Hari Ini. Harap nanti boleh kembali bersama kami di Wanita Hari Ini. Boleh, topik lain pula. Cukup menarik.